Hai dan assalamualaikum korang. So harapnya hari ni aku nak buat unboxing powerbank ni. Jadi aku harap korang stay tune dan tengok video aku sampai habis. Kalau korang nak tahu tengok design dia dan apa yang ada dalam kotak. Jadi tanpa melengahkan masa lagi guys, jom kita mula. Icon, man, I'm a girl about a 10. I should fuck her in the Benz.